dua kanak-kanak lelaki lemas manakala seorang lagi berjaya menyelamatkan diri dalam kejadian di tali air di Kampung Kelam Tanjung Kling Melaka lewat petang semalam. Mangsa pertama yang meninggal dunia, Muhammad Fakrullah Rozami 9 tahun, ditemukan lemas oleh bapanya di dalam tali air sedalam 1.2 meter pada 6 petang. Manakala Badrul Azhar Nizam Bacik 9 tahun yang dikatakan hilang ditemukan lemas oleh pasukan bomba pada 9.35 pagi tadi di lokasi berdekatan penemuan mayat mangsa pertama. Ketua Cawangan Pengurusan Operasi dan Balai Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Melaka, Penguasa Bomba Zulkairani Ramli berkata sebaik menerima panggilan kecemasan, sepasukan pegawai dan anggota digerakkan ke lokasi. Berdasarkan maklumat awal, tiga kanak-kanak lelaki itu bermain di kawasan tali air yang terletak kira-kira 1.6 km dari kediaman mereka. Bagaimanapun, keseronokan itu bertukar tragedi apabila Muhammad Fakrullah lemas manakala kembarnya Muhammad Fakruddin Rozami sempat menyelamatkan diri dan pulang ke rumah untuk memaklumkan kejadian itu kepada ahli keluarganya. Sementara seorang lagi rakannya gagal ditemukan. Menurut Zulkairani, operasi mencari dan menyelamat SAR giat dijalankan di sekitar kawasan tali air selain di daratan membabitkan radius 2 km dari lokasi sejak malam tadi. Seramai 20 orang anggota bomba dan 4 anggota polis terbabit dalam operasi berkenaan selain dibantu penduduk kampung.